Program STEM atau Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik bukanlah program pengajian baharu dalam sistem pendidikan negara. Dalam konteks Malaysia, ia merujuk kepada perancangan dan dasar pendidikan bertujuan meningkatkan daya saing dalam bidang sains serta teknologi dalam kalangan pelajar. Malah, ia termaktub dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 yang menekankan pendidikan STEM di peringkat sekolah. Namun, bagaimana dengan perkembangan dan pencapaiannya serta sumbangannya terhadap negara? Lebih menarik, menyentuh mengenai pencapaian antara gender, bidang ini sebenarnya turut membantu memperkasakan golongan wanita dalam pelbagai segi. Fokus sistem pendidikan Malaysia dalam mata pelajaran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik ini secara rasminya bermula selepas merdeka. Bagaimanapun, ia dapat dilihat dengan jelas pada 1967 apabila Jawatankuasa Perancang Pelajaran Tinggi Pelajar beransur-ansur menetapkan unjuran penyertaan pelajar di sekolah dalam sains dan teknologi pada nisbah 60% sains dan 40% sastra. Matlamat jelas melahirkan masyarakat saintifik dan inovatif pula dapat dilihat menerusi wawasan 2020 yang dilancarkan pada 1991. Malah rancangan Malaysia ke-11 2016-2020 juga kekal dengan memfokus kepada sasaran yang sama. Selain penambahbaikan yang dibuat dalam dasar pendidikan negara dari semasa ke semasa, peruntukan bajet juga dilihat tidak kurang pentingnya dalam menentukan pencapaian STEM. Di negara-negara maju yang kehadapan dalam STEM menunjukkan saban tahun, sebahagian besar belanjawan diperuntukkan bagi memainkan peranan dalam menjayakan STEM. Negara maju seperti di Amerika Syarikat, peruntukan berkaitan STEM sahaja tidak kurang $2.1 bilion setahun. Di Malaysia, kita boleh dianggap terkehadapan apabila pendidikan STEM diadun dengan gabungan sastra dan juga agama yang masing-masing dikenali sebagai STEAM dan STREAM. Program mentor-menti pula dilihat kaedah yang terbaik dalam memupuk minat awal para pelajar berjinak-jinak dalam STEM. Kompleksiti dalam pembelajaran sains sekarang ni, inilah yang kita nak gerakkan supaya anak-anak kita ramai meminati dan juga menguasai konsep fisik, chemistry, biologi itu dengan matematik tambahan dengan berkesan. Teknologi dengan engineering ni adalah sebagai tool untuk menyambungkan konsep-konsep tadi tu. Jadi itu yang kita Jawatankuasa National STEM Movement, Jawatankuasa penggerak STEM sekarang ni, kita nak memang pergi ke sekolah-sekolah mengadakan projek mentor-menti tadi tu. Di mana mentor kita tadi tu akan menjadi agent untuk pergi ke sekolah dan dia akan membuatkan aktiviti fisik, aktiviti chemistry dengan adik-adik dia di sekolah. Dan sekali-sekala kita akan bawa adik-adik, anak-anak di sekolah pula datang ke universiti melihat macam mana kita menjalankan eksperimen di dalam makmal-makmal food technology, katakan buat coklat macam mana, macam kat UKM kita ada center coklat, macam di UM sekarang ni sedang bela udang. Akses pendidikan kepada semua menyaksikan kadar literasi di Malaysia mencecah lebih 97% dengan kadar perbezaan literasi sebanyak 1% antara jantina. Dalam sektor pekerjaan pula, ia diterjemahkan dengan pelibatan wanita dalam bidang profesional dan teknikal yang hampir setara dengan lelaki, iaitu pada nisbah 55.7% dan 44.7% sehingga tahun lalu. Pelibatan wanita secara keseluruhan dalam pelbagai sektor pekerjaan biarpun melepasi paras 50%, iaitu kepada 54%, masih dianggap paling rendah di kalangan negara ASEAN. Sehubungan itu, pendidikan dianggap sebagai kunci kepada meningkatkan sumbangan wanita kepada negara. Malaysia menyasarkan sumbangan wanita mencecah 59% pada 2020. Data ini sekaligus memberi indikator bahawa pendidikan dan kemahiran berkaitan STEM mampu memperkasakan wanita di Malaysia. Dalam menggalakkan lagi perkembangan STEM, Malaysia banyak mempelajarinya hasil daripada pendedahan golongan pendidik yang pernah berkhidmat mahupun melanjutkan pelajaran di dalam dan di luar negara. Selain dasar pandang ke timur, dunia barat turut mencari rujukan bagi memperkayakan lagi pengetahuan anak bangsa Malaysia dan demi melahirkan lebih banyak cendekiawan dalam bidang STEM. Ini terbukti apabila di Amerika Syarikat sahaja dianggarkan hampir 70% pelajar Malaysia melanjutkan pelajaran dalam bidang STEM.
Jadi kalau ikutkan daripada peratus polisi 60-40 kita ke arah bidang sains ni memang melebihilah daripada segi penglibatan pelajar-pelajar kita dalam jurusan sains di seluruh Amerika. Tetapi yang menjadi kebanggaan kita ialah dahlah kita melebihi 60% penglibatan. Mereka ini adalah pelajar-pelajar krim de la krim, pelajar-pelajar yang cemerlang. Dan kecemerlangan mereka itu memang sangat-sangat kalau kita pergi mana-mana universiti pun memang profesornya, even pentadbir-pentadbirnya pun sentiasa memuji kecemerlangan pelajar kita, penglibatan mereka, macam mana mereka aktif dalam program-program di universiti, program dalaman dan program-program lain lah. Termasuk juga program-program yang berkaitan dengan cultural, program-program menjadikan mereka sebagai duta kecil Malaysia untuk mempromosikan Malaysia di Amerika. Mengambil kira fasiliti bertaraf dunia serta pengiktirafan yang berjaya diraih menjadikan pusat-pusat pengajian tinggi di Amerika Syarikat menjadi pilihan pelajar antarabangsa. Malah ia turut menarik pelajar dari Malaysia sendiri untuk melanjutkan pelajaran ke universiti elit dan berprestij yang tergolong dalam Ivy League. Di MIT kita memang ada instrumentasi yang maju. Dan facilities yang high end ataupun top notch facilities di makmal di MIT, kejuruteraan mekanikal. Saya juga dapatkan sokongan daripada kejuruteraan kimia dan juga daripada industri berdekatan di MIT. Ini terdapat lebih 8,000 pelajar Malaysia yang berada di bumi Amerika. Malah kebelakangan ini terdapat trend peningkatan pelajar melanjutkan pelajaran ke negara ini. Kemakmuran dan peluang ekonomi di negara yang terkenal dengan julukan Uncle Sam ini jugalah menjadikannya destinasi pilihan ramai untuk berhijrah. Ia termasuklah dalam kalangan rakyat Malaysia yang memilih untuk bermastautin di negara ini. But if you can tap their expertise from a distance, then maybe that's what we ought to do rather than actually having them back physically. Yang pasti, faktor yang mendorong mereka ke sini ialah kelebihan berlatar belakangkan pendidikan STEM dengan kelebihan penguasaan bahasa Inggeris membolehkan kepakaran rakyat Malaysia dimanfaatkan di mana jua. So I think something different in terms of education, I think is the way dekat sini dia encourage problem solving. It's not so much on you study untuk dapat A dalam periksa. Okay, so semangat inquiry ni kita gunakan untuk explore new stuff. Kita cari okay, ini masalah dia. Macam mana orang selesaikan masalah ni dalam industri lain. As a woman in engineering, I think it's very important to I would like to tell a lot of women out there in Malaysia that we have equal opportunity to pursue what we want to do, and electrical engineering or engineering in general is a field that is actually both women and guys can do very good at. I'm a test engineer. What my company makes is a product for medical device. I'm not that good at math, but the one thing that I had was the best thing that changed my life was an University Science Malaysia student teacher came to St. George's School High School. He was a chemistry teacher, and he I don't know, the way he teach makes me understand chemistry, and I got hooked. In working in the United States, a lot of company is very flexible with schedule, especially in science field. It's an advantage for women that have children. So, for example, you want to take your child to see doctor. If
if the company need you to take off or like time off all the time, it's very difficult. But for the research field and science field, a lot of company is very flexible with the hours, so you can take like 1 or 2 hours away from work to take care of your children, pick up your children, leave early, come late if needed. It's a very good environment for science field. Menariknya, kepimpinan baharu di Amerika di bawah era Presiden Trump menyaksikan pelibatan wanita dalam STEM diberi tumpuan. Pengenalan Akta Women Inspire pada 2017 adalah bukti komitmen Amerika Syarikat yang mahukan golongan wanita diperkasa dalam bidang-bidang yang banyak didominasi oleh golongan lelaki serta memastikan sumbangan wanita tidak tercicir terutama setelah berkeluarga. How do we get women who might have a career break? In fact, we currently have a collaboration with the Boeing company, the airplane makers, to look at how do we more effectively transition women back into the workforce after a career break. Projek seperti MAVEN yang melibatkan kajian atmosfera dan graviti di planet Marikh serta kajian batu-batan di ruang angkasa oleh Agensi Pentadbiran Angkasa dan Aeronautik Negara atau lebih dikenali sebagai NASA adalah antara projek penyelidikan penting yang melibatkan pelibatan wanita di belakangnya. I've been working here at NASA off and on since 2009, and over that time I have seen the number of women here greatly increase, which is really nice to have other women to work with as well. So for my particular team, there are only a few women, but because of that, when we hire interns or when we have new additions to the team, we try to really pay attention to the women that are interested in working with us. So we try to understand how the atmosphere has been stripped away from the planet and lost to space. So this tells us how Mars has evolved over time, over the history of Mars, but it helps us to understand how planets like our Earth could change over time. And if you're really interested in science and engineering in any of the STEM fields, to pursue that and just keep pushing, because sometimes it's not easy, sometimes it's really exciting and it's a roller coaster ride, but it's always a lot of fun. I primarily do lab work. I'm an experimentalist. I study Venus geology. In particular, I look at the chemistry of the rocks on Venus. And I also look at the formation of particulates or small particles in the early solar nebula. Now, how I got into all this was originally, if I have to give credit where credit is due, were my high school teachers. They're the ones who motivated me, and also, if I were to be honest, I'll be honest about this, science was easier for me than English. So I enjoyed science, I enjoyed math. It made sense to me. Dalam pada itu, usaha untuk menggalakkan pelibatan semua peringkat masyarakat dalam STEM di Amerika Syarikat juga membawa kepada kemunculan individu-individu penting, sama ada sebagai mentor-mentee, pelabur maupun penggerak persatuan. Biarpun berbeza kumpulan sasaran, masing-masing memainkan peranan utama iaitu membawa minat dan manfaat golongan pelajar, terutamanya pelajar perempuan dan dewasa untuk menerokai potensi besar dalam STEM. And my message to all Malaysians would be, I think we need to prepare our world for women and girls to be the next leaders in this new age of digital transformation and AI and machine learning. We never give that message of empowerment to very young girls. The very fact that they can be part of a global competition sends a message that the world has high expectations of them. And so it really helps them rise up to those expectations. If there was one takeaway, for any girl who is thinking about technology, is that always stay curious and always surround yourself with mentors, surround yourself with other people who may be more naturally inclined to technology, but learn with them, right? And that
will help you learn and grow as well. And from then on, once you get that initial stumbling block, it's kind of like that tipping point. And at that point, there's nothing stopping you, right? Because then you're now empowering others to do things for you. Sejajar dengan misi mengembangkan pendidikan STEM, National Science Foundation NSF juga agresif menggerakkannya dengan menawarkan dana berkaitan agar semua penggerak dan pencetus STEM di peringkat komuniti dan akar umbi dapat mengadakan program bagi menarik minat dan penglibatan pelbagai kumpulan sasaran bergiat aktif dalam STEM. So we started out in the 1990s doing everything from funding summer camps for girls to funding programs for women in college to get them to pursue certain STEM degrees. And over time we've had a lot of very isolated successes in getting more women into fields such as mathematics and chemistry and a little bit in engineering and whatnot, but it's been slow. It's been slow here in the United States to get more women into some of these STEM fields. Perkembangan pendidikan STEM yang cukup agresif di Amerika Syarikat juga diperlihatkan menerusi penubuhan sekolah khas yang dikenali sebagai STEM 3 Academy. Ia bagi memastikan tiada kanak-kanak maupun remaja tercicir daripada sekolah akibat pelbagai masalah yang berpunca daripada kesihatan psikologi, fizikal dan mental. In 2014, we piloted the program in Village Glen School, which is another school of the help group. The help group is the agency which operates the school, and they operate 10 schools, all for students with special needs. So approximately 1,600 students in a variety of different schools, and each school, in a sense, has its own flavor, its own mission, its own purpose, with very different populations. So, for example, we have schools which specialize in kids with autism spectrum disorder. We have schools which specialize in kids with emotional disturbance. We have a school which specializes in kids with a specific learning disability. So where they have trouble in math or trouble in English and so on. STEM Cubed Academy is a little bit different in the sense that we don't look for a specific disability. I'm more interested in the whole child. What does this child do well? How can I advance this child? Where does this child need support? So our students, the students who come to us, are generally average to above average cognitively, so intellectually. And they generally have a passion, usually a passion for some STEM-related discipline. Kerancakan dan persaingan dalam bidang teknologi digital menyaksikan pelbagai peluang wujud dalam sektor ekonomi dan industri. Peluang yang sama turut tersedia untuk golongan wanita di Malaysia, sama ada dalam bidang pekerjaan dan peningkatan taraf hidup, dan ia berkait rapat dengan penguasaan kemahiran dalam STEM. Malah kemunculan revolusi industri keempat pada hari ini memberi petunjuk bahawa sudah tiba masanya Malaysia memiliki modal insan yang berkemahiran tinggi yang dapat membantu membangunkan negara. Oleh itu, Malaysia pastinya perlu mempunyai dan mempersiap generasi mudanya agar memiliki kecekapan dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM.